Assalamualaikum. Okey, hari ni saya akan tunjuk cara menyelenggara ni lah. Cabin filter kereta Isuzu 4x4. Okey, so kita dah buka dia punya ni. Dashboard. Lepas tu dia punya cabin filter dia kat dalam ni. Boleh tengok lah. Okey, so kita bawa keluar cabin filter dia. Okay. Okay, kita bawa. Okay. Sekarang ni kotor, so kita akan bersih-bersihkan. Kalau terlalu kotor macam ni, disyorkan untuk beli baru lah. Kalau macam kotor sikit, just light lap, bagi bersih dan masukkan balik. Okay, saya dah bersihkan ni cabin filter dia, so kita masukkan balik lah. Seperti biasa. Okay. Masuk balik. Okay. Kita boleh masuk lagi. Dia punya cover. Oh, macam tu lah cara dia nak buka cabin filter mana-mana kereta pun dekat bawah tu lah. Sekian, terima kasih.